Cikgu dah dengar semua. Jadi, kita kena keluarkan biji rambutan tu dari dalam perut Ihsan. Betul. Tapi macam mana? Kita masuk dalam perut Ihsan. Sini sekejap. Jangan tolak-tolak, ya. Dua, tiga kereta boleh masuk dalam perut kah? Boleh. Sekarang, semua pejam mata dan bayangkan yang kita sedang jalan masuk ke dalam perut Ihsan. Pejam. Dan terus turun ke perut. Oh, macam ni rupanya dalam mulut. Baru aku tahu. Oh, jadi ini ialah lidah. Kamu semua perlu melalui esofagus untuk sampai ke perut Ihsan. Esofagus? Apa tu? Esofagus ialah saluran yang menyambungkan mulut kita ke perut. Sini. Saya sudah jumpa. Boleh main gelung? Makan, dia tak cukup kunyah, terus telan. Jadi makanan tak hancur. Sebab tu ke kita sakit perut, cikgu? Ya, betul. Sekarang cari biji rambutan tu. Mesti ada dalam perut. Baik, cikgu.